Frittata. Okay, hari ni kita nak masak frittata. Frittata ni macam orang kata omelette, macam omelette dari pancake. Jadi dia macam breakfast lah, sesuai untuk breakfast. Dinner pun boleh. Selalu kalau makan kat kedai yang high end tu, dia order letak macam tu. Hanya buatnya senang sangat. So memang sesuai lah untuk cuti sekolah ni kan? Ya, cuti sekolah ni kan anak-anak bagi satu kuali ni frittata, kenyang sehari. Okey, kita gunakan, selalunya kita guna sausage lah. Kalau tak nak boleh guna salami ke, pepperoni ke, pepperoni, ayam ke, daging ke, suka hati ni. Kak Ain tunjukkan basic sahaja. Dia punya apa kita nak letak kan? Nak lebih, tambah lebih. Tapi kan, memang sedap. So kita potong-potong pun ikut yang suka hati. Nak petak, nak tiga segi, nak hancurkan ke. Kak Ain pun telah serong. Ni senang je masak dia. Tapi potong-potong tu lebih dah sikit. Lagi satu kan frittata ni, dia banyak sayur. And dia colourful. Jadi menarik kan? Nampak kelas. Letak balik kat sini. Kita nak guna. Kak Ain guna berapa tadi? 4 kan? Okay, nak banyak mana pun terpulang. Tengok dekat bekas kita Kak Ian, takut tak muat je. Jadi Kak Ian gunakan segala capsicum ni lah. Ambil sikit je. Ikut kuali. Kuali kita macam ni? Macam ni. Okay. Dia kena masak dalam kuali cukup-cukup. Biar lebih sikit lah. Dia bila colour-colour ni, seronok kita tengok. Lawa lah. Bila lawa, rasa nak makan. Selera pun naik. Jadi tak adalah nanti buat-buat dekat anak. Tak nak pula dia buat. Bila makan, kita pun badan naik. Okey, kita potong lah. Nak potong serong 4 segi bulat. Suka hati. Merah pula. Okey. Biar dia berkala-kala. Katalah tak nak lah bubur capsicum. Nak bubur orang kata carrot lah. Broccoli lah pun boleh. Boleh, suka hati. Jadi hal. Tapi Kak Ain pilih capsicum ni sebab bila dia masak dengan sausage tu, sedap tau dia punya bau. Dan dia tak pedas. Jadi kita tunggu yang hijau pula. Yang ni. Okay, dah cantik dah. Colourful dah. Kan nak banyak pun. Suku pun tidak. Okay, dah ada 3 colour. Kemudian kita nak masukkan pula tomato. Tomato pun nak bagi dia rasa masam. So, separuh cukup bang. Ya, dah banyak benda tu. Separuh cukup. Kalau nak masak banyak, kuali besar ni masaklah 2 kali. Sekarang besar sangat sebab kita nak masukkan dalam oven. Jadi kena pilih kuali yang boleh masuk dalam oven. Dan nanti dah masak-masak, alamak, tak boleh masuk, kena transfer pula. Boleh je nak transfer. Cuma satu kerja jadi 2 lah. Dalam pan pun boleh. Boleh lepas masak dalam kuali, transfer lah. Kak Ian dah macam-macam dah Kak Ian potong. Dan kemudian kita juga gunakan, Kak Ian nak bagi lagi berhasiat, bayam. So bayam ni tak payah. Kita potong hancur-hancur sikit je. Okey, dah siap dah barang untuk kita, sayur-sayuran kita. Okey, panaskan minyak seboleh-bolehnya, minyak zaitun. Tapi kalau tak ada, tak payah ton pun tak apa, minyak biasa je. So kita masukkan dulu sosis. Okey, kita masukkan sosis. Ni sekadar nak menggaul-gaul je sebenarnya sebab nanti kita akan masukkan ke dalam oven. Okay, tunggu sekejap dia ada brown-brown sikit lah. Okay, kita masukkan segala-gala yang kala-kala tadi. Campur dengan tomato sekali. Ni keras kan? Letaklah ni dulu. Bagi lembut sikit.
Bawang-bawang sekarang lagi. Kita masukkan dululah lada hitam. Lada hitam banyak sikit lah. Masalah banyak sangat bang. Satu sudu setengah ke. Lepas tu bubur garam. Lepas tu kita bubur serbuk lada tu lah. Haa, kita perasa ke lah ni. Haa, dia kacau-kacau. Okey, kita masukkan bayam. Cukup-cukup agak-agak je lah bayam yang ke dia kecut. Kacau. Kacik lah. Kali makan macam macam sayur dekat dalam dia. Kalau ada bayam ungu tu lagi lawa eh. Okay, kita kena ambil telur. Kita guna 6 atau 7 biji telur. Kalau yang besar tu 6 cukup. Saya suka embo garam sikit lah. Sebab tadi macam tak banyak garam apa. Okay. Kita pukul. Okay, kita masukkan telur. Api jangan kuat sangat eh. Perlahan. Okay. Kita biarkan kita rata-rata kan. Macam tu. Perlahan api. Okay, lepas tu kita masukkan mozzarella. Ini yang jadi awesome. Mahal awesome. Makan kat kedai dah berapa dah sekeping kan. Lepas atas mozzarella tu Kak Ian kalau buat keju ni memang boleh serah Kak Ian. Bubur cheddar ni nak bagi dia cantik nanti tau. Tutup api yang rata-rata. Habis kalau cheddar ni. Tu dia. Lepas tu atas tu kita bubur lah thyme ke parsley ke. Tak rasa Italian sikit lah. Nanti dia cantik bang. Betul. Lepas tu kita masukkan dalam oven dalam 15 minit ke. Nampak kat atas dia perang je. Okay. Habiskan ni. Masukkan dalam oven. Kalau nak masak terus atas ni tak ada oven, tutup. Boleh juga. Tak berapa lama ke? 15 ke 20 minit. Tengoklah, jangan ikut Kak Ain cakap Kak Ain sangat. Oven lain-lain. Okey, dah siap dah frittata kita. Tengok cantik. Bau dia masa tengah dalam oven tadi. Ya Allah, tahulah cheese, segala cheese ada. Lepas tu Kak Ain tadi masak tak sampai 20 minit pun. 15 macam tu je eh. So kita nak tengoklah dalamnya macam mana. Kita potong. Selalunya kita makan macam inilah, kita potong. Makan dengan salad. Nah, bubur apa, tabasco ke. Jadi nampaklah. Okay. Ready. Alah, tak putus. Tak boleh potong je. Potong je sekejap. Dah. Tu dia. Bagi idea nak masak untuk anak-anak. Yes. Inilah dia. Nama dia frittata. Sebenarnya telur biasa je kan. Kita boleh ubah. Tapi dia punya cheese tu kena. Jangan tak ada cheese. Tak jadi frittata lah kan. Jadi lain lah pula. Jadi ni idea untuk makan hujung minggu. Anak-anak cuci sekolah kan. Apa ada dalam peti ais pun sayur. Ini kalau macam ni dia tak tahu pun ada bayam apa. Memang makan habis kan. Jadi boleh cuba nanti ya. Okey, terima kasih datang ke channel Kak Ian. Bolehlah like dan subscribe. Supportlah Kak Ian, panggil orang lain datang tengok Kak Ian punya channel. Banyak idea-idea, resipi-resipi yang menarik. Kita jumpa lagi di episod yang akan datang. Terima kasih dan bye.